Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Medani. Berita Pagi Sarawak edisi Ahad 2 Jun 2024 bersama saya, Bang Mu'asli Abah Abdul Samad. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pin Sri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar dan isteri Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi berkesempatan hadir ke rumah terbuka gawai kerajaan negeri dan rumah-rumah kenamaan di sekitar Kuching. Yang di-Pertuan Negeri serta isteri lebih dahulu meluangkan masa hampir satu jam di Pusat Konvensyen Borneo Kuching BCCK yang turut dihadiri Premier Sarawak Datuk Pantingi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Lebih kurang 7,000 orang hadir ke majlis rumah terbuka gawai negeri tersebut yang turut menyajikan pelbagai juadah unik masyarakat Dayak termasuk ayam pansuh, lemang buluh, terung asam serta kuih muih tradisional seperti kuih jala dan cuan. Kunjungan atau ngabang diteruskan ke kediaman bekas Timbalan Ketua Menteri Sarawak Datuk Pantingi Tan Sri Verjabu Numpang di Jalan Wan Alwi yang turut dihadiri Premier Sarawak Datuk Pantingi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Nancy Shukri. Pada sebelah petang pula, yang di-Pertuan Negeri serta isteri berkunjung ke rumah Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Dr. Jerib Susil di Bukit Antu, Jalan Batu Lintang, Kuching. Peranan dan sumbangan masyarakat Dayak amat digalakkan untuk bersama-sama bagi merealisasikan lebih banyak pembangunan di negeri ini. Demikian harapan Timbalan Premier Sarawak Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas untuk bergerak bersama ke arah visi Premier Sarawak Dato' Pertinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Beliau yang juga Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan berkata, Sarawak mempunyai 9 agensi pembangunan di negeri ini yang boleh dimanfaatkan oleh masyarakat Dayak untuk dimajukan. I think should ask what they can do to help Sarawak to develop with our visionary premier who has a vision, who has programs that will benefit Sarawak future. But most important, the Dayak community themselves must take part, must participate. Jangan tunggu. Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas berkata demikian ketika ditemui pemberita pada sambutan Majlis Rumah Terbuka Gawai Dayak di Kuching. Sambutan Rumah Terbuka Gawai Dayak di Kuching merupakan anjuran pemimpin Dayak Sarawak. Kira-kira 7,000 pengunjung hadir pada majlis terbuka berkenaan. Kementerian Kerja Raya KKR akan memohon peruntukan sekitar RM1 bilion bagi menyelenggara laluan Red Line melibatkan projek Lebuh Raya Pen Borneo LPB. Menterinya, Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata, Red Line yang membawa maksud laluan asal sedia ada yang dibina sebelum pembinaan LPB perlu dinaik taraf agar mengikut standard projek mega berkenaan. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Rumah Terbuka Gawai Dayak di Kuching. Jajaran Red Line sepanjang 136.7 km melibatkan kawasan Kuching, Serian, Sibu, Bintulu, Julau dan Miri. Datuk Seri Alexander memberitahu model penyelesaian perkara tersebut telah dibincangkan pada satu mesyuarat antara kementeriannya dan Pasukan Jabatan Kerja Raya Sarawak JKR di Kuching bulan lepas. Sementara itu, sambutan Hari Gawai disambut meriah bagi komuniti di Kampung Ta'i Serian apabila ribuan pengunjung tempatan dan luar negara bersama-sama menyertai perarakan tradisi. Perarakan dimulakan dengan kenderaan berhias yang dibina secara kreatif daripada buluh diikuti masyarakat Bi Bukar Bidayah berpakaian tradisional dan pakaian pahlawan. Pengunjung yang menyertai perarakan itu menari mengikut alunan muzik sambil menikmati keindahan kampung di sepanjang laluan sejauh 2 km. Menurut pengerusi penganjur George Oscar, pihaknya amat berbesar hati untuk mengalu-alukan ribuan pelawat tempatan dan antarabangsa yang telah berkumpul untuk meraihkan gawai bersama komuniti mereka. Acara ini mempamerkan seni, budaya, tarian tradisi dan muzik daripada kumpulan Bidayuh Buka Sadong selain menghidangkan masakan tradisional oleh penduduk kampung. Antara yang menjadi tarikan utama pengunjung adalah kenderaan berhias berbentuk sawah melambangkan tradisi lama menghormati warisan budaya Borneo yang kaya dan didedikasikan untuk memupuk perpaduan dan penghargaan kepada seni. Dua projek mega melibatkan pembinaan lapangan terbang baharu dan pelabuhan laut dalam di Pulau Sari di Lawas bakal dilaksanakan tahun ini. Ahli Parlimen Lawas, Datuk Henry Sum Agong berkata, kedua-dua projek berkenaan bakal memacu pembangunan di daerah paling utara negeri ini sekaligus menggerakkan ekonomi penduduk setempat.
Menurut Datuk Henry, lapangan terbang baharu yang dibina di Sundar sepanjang 2,500 meter membolehkan pesawat jenis Boeing mendarat. Dalam pada itu, pembinaan pelabuhan laut dalam di Pulau Sari dijangka dapat memenuhi keperluan pelbagai sektor industri dengan menjadikan pelabuhan itu sebagai lokasi membawa dan membungkah barangan. Lebih menguntungkan, katanya, kehadiran pelabur asing di Lawas membawa banyak pembangunan dan impaknya kepada ekonomi penduduk. Datuk Henry berkata demikian semasa merasmikan Irau Acho Lun Bawang mewakili Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah di Stadium Tertutup Lawas. Sementara itu, Datuk Henry Sum yang juga penaung Persatuan Lun Bawang Sarawak mengumumkan peruntukan RM300,000 bagi pembinaan Pusat Kebudayaan Lun Bawang di Lawas. Katanya, ia bakal menjadi titik permulaan bagi komuniti itu untuk terus berkembang. Pusat Kebudayaan itu akan dilengkapi pelbagai fasiliti serta kemudahan bagi penganjuran pelbagai acara prestij seperti Irau Acho Lun Bawang. Seorang remaja lelaki dikhuatiri lemas lepas terjatuh ke dalam sungai di Bintangor pagi semalam. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bintangor, Nicholas Belulin, kejadian berlaku sekitar pukul 11 pagi di sungai di kawasan rumah Leman Lempa Antu, Jalan Wak Pakan, Bintangor. Remaja itu yang berusia 13 tahun dikenal pasti sebagai Vincent Tiong Meng Wei dipercayai terjatuh di sungai yang terletak kira-kira 60 meter dari rumah panjang tersebut. Difahamkan tiada saksi melihat mangsa jatuh, penduduk setempat hanya terdengar jeritan suara mangsa dari arah sungai. Pihak keluarga mangsa berusaha mencari dan hanya menjumpai selipar mangsa yang hanyut tidak jauh dari lokasi kejadian. Nicholas yang dihubungi pemerintah RTM memberitahu, 5 orang anggota bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat Bintangor dan 4 anggota polis telah digerakkan ke lokasi kejadian. Kerja mencari dan menyelamat dimulakan dengan menyusuri sungai sepanjang 2 km dari lokasi mangsa dipercayai jatuh. Setakat pukul 5 petang semalam, mangsa masih belum dijumpai. Operasi ditangguhkan kerana keadaan mula gelap dan akan disambung semula pagi ini. Berita pagi Sarawak berakhir di sini. Untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa, ikuti Stadium RTM selepas ini. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.